Kita sekarang dekat Sungai Api-Api Park. Okey. Seronok eh jalan. Wah, seronok. Ni apa ni? Pancing ni. Hai. Adik. Ini lah Syam. Kita kat locker eh. Ish. Bukan nasi kan. Tunggu dia. Ikan dia tu eh? Angkat dia. Ubit lah. Ubit lah. Lama. Buat spoil orang yang plan eh. Lama. Aku ni balik. Wah. Nah, ini dah. Saya jadi. Tu, dua, tiga. Yes. Wah. Inilah. Kerja sana bagus. Ini daripada Animal Planet. Syam daripada Animal Planet. Kita naik sini. Kita naik sini, kita jalan atas lah. Okay, okay. Ya? Hai. Betul tak ambil? Betul tak ambil. Ya. Yeah. Sungai api-api. Tarik bit orang. Sungai api-api lah sini.